Belanjawan Madani 2024. Ada yang dapat manfaat, ada yang tak dapat manfaat. Apa pandangan Dok tentang belanjawan Madani 2024 kali ini? Saya bukan ahli ekonomi. Saya bukan pakar bahagian bajet. Tapi sebagai rakyat biasa, saya juga berhak untuk bagi pandangan. Saya melihat bahawa rakyat Malaysia ni ada satu penyakit yang saya rasa saya nak sentuh. Dia tak pernah berpuas hati. Pertama, nombor dua, dia tak boleh menilai antara plastik dan permata. So, apa pun kita buat, kerajaan apa pun buat, memang semua ni tak baik. Yang baik saya pun tak tahu siapa lagi. Kombinasi apa lagi yang baik lepas ni? Saya ingat kita bagi Hadi jadi Perdana Menteri agaknya baik lah. Sebab itu saya kata, pertama, he's the highest budget sejak sejarah kemerdekaan. Nombor dua, saya melihat bahawa ia konsisten dengan kesamarataan. Betul lah, kita tak boleh cover semua, puas hati pada semua. Dulu masa kita buat GST, macam-macam juga menjerit orang Melayu sehingga kalah Barisan Nasional. Padan muka, kan? Dulu Najib ketika jadi, macam-macam pula. Saya perhatikan, kita dalam Facebook ada memory, kan? Jadi 10, 7 tahun, 8 tahun. Orang yang sama sekarang ni, yang dulu kutuk, yang sekarang mempertahankan Najib, yang nak Najib keluar. So, saya kata ini semua merapik. Ya. So, bagi saya, kerajaan Madani, kalau saya nak cerita tentang bajet selera kerajaan, ialah dari segi pandangan seorang doktor lah. Saya melihat bahawa ia banyak membela rakyat ni. Terutamanya dari segi bankruptcy, saya tengok berapa ratus ribu orang bankrupt dilepaskan dengan syarat-syarat tertentu, dan saya rasa ini satu perkara yang baik. Kepada belia, saya ingat apa lagi yang dia nak, semua dapat, dia merangkumi semua. So yang saya nak sampaikan ialah rakyat harus berterima kasih, bersyukur. Kita jangan jadi macam PAS lah, dah kutuk, dah maki, hamun, hina, tiba-tiba nak sama rata, nak puji. Dan alhamdulillah PMX kita, walaupun begitu layanan oleh kerajaan, PAS kononnya diragui oleh SG4 Tun Mahathir, dia tetap bagi juga, tetap bagi Kelantan isu air, dia bagi. So bagi saya, benda-benda macam ni tidak elok lah kepada Malaysia as a whole. Dan saya tak nak pergi terperinci, semua boleh baca. Saya tak nak ulas balik tentang ni. Tapi bagi saya ialah di antara bajet yang terbaik yang dapat diterima. Kita ambil contoh lah isu beras. Pumpang, buruk betul lah kerajaan perpaduan. Tapi bila 5 kilang di Kedah didapati mereka yang sorok, semua cuci tangan. Datang juga Yang Amat Berhormat Menteri Besar dia, tuduh saya nak saman. So bagi saya, takkanlah rakyat tak boleh menilai. Saya ni untuk beras lah, kita jangan ambil contoh lain lah, telur ke apa ke. So bagi saya, be realistic lah. Nak kata susah, satu dunia susah. Nak kata satu dunia harga naik, saya bukan nak mempertahankan. Ini semua dikontrol oleh kartel-kartel dalam Malaysia. Dan kita tahu Malaysian pun sedang disiasat. Saya tak nak sebut nama. Dan ini semua mainan politik untuk memberi gambaran bahawa PMX, kerajaan perpaduan ini hodoh sangatlah. Tapi kita renung balik, fikir balik, benarkah situasi yang dimainkan dalam Facebook benar-benar berlaku di luar. So bagi saya, teruskan kerajaan Madani, dan rakyat masih tertunggu-tunggu tentang bila nak buat reshuffle. A bit slow. Kita kehilangan seorang menteri dan memangku macam tak ada pun. So bagi saya, time run very fast. Tak lama lagi dah 1 tahun. PRN Sabah akan berlaku tahun depan. Dan ni kita ada Kemaman pula. So bagi saya, kerajaan akan memainkan isu-isu untuk membuat character assassination. Membuat gambaran yang tak elok. Bagi saya, penumpuan harus ada fokus kerajaan perpaduan. Itu saja. So kali ini dalam bajet pun kerajaan menumpukan kepada
badan beruniform ataupun undi awal. So adakah Perdana Menteri dah tahu yang undi awal ni tak menyokong kerajaan? Dia macam ni, saya lebih saya lebih beri pandangan bahawa undi itu adalah rahsia dan undi itu adalah hak peribadi. Tapi satu kebaikan yang boleh membuka mata kepada semua orang, semua kaki tangan kerajaan ni, marah is an open secret bahawa kaki tangan kerajaan tidak menyokong kerajaan perpaduan. Dia menyokong Perikatan Nasional atas sebab-sebab tertentu. Tapi saya ingat bonus RM2,000 dan RM1,000 kepada pesara itu sebagai satu tanda keikhlasan dan kejujuran. Ia bukan nilai yang banyak, yang sikit. Tapi kerajaan Madani, dengan istilah Madani itu sendiri, kalau kita faham, PMX tetap bagi. Cuma kalau ada maruah tu, ambil lah dan fikir balik. Do not bite the hands that feed you. Itu pandangan saya lah.